السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب wa husnul khowatim wayustasqal ghamam biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli alhamdulillah ah sedang penonton mudah-mudahan semuanya kita dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan pada hari Jumaat penghulu pada segala hari ini Allah turunkan keberkatan Allah ampunkan dosa-dosa kita Allah jauhi kita daripada segala malah bahaya malah petaka Insya Allah mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan kita doakan juga Allah berikan kesembuhan kepada pegawai pondok kita Iaitu Hajah Rusnah Cik Din yang sekarang ini tidak sehat yang pagi tadi. Ya, dibawa ke hospital ya, kerana dia mengadu sakit kepala lemah badan. Jadi kita doakan kepada Haji Rusnah Cik Din kita. Ha, Bismillahirrahmanirrahim wallahu yashfik. Allahumma rabban nas muzhibal ba isfi anta syafi Walla syafi ila anta wala yuradir saqaman ila anta. Jadi tuan-tuan juga tolonglah doakan kepada pegawai yang selalu bersama dengan kita pegawai pusat pendidikan al barakah yang bersama dengan kita iaitu Hajah Rusnah Cik Din yang tak sihat, kurang sihat yang sekarang berada di hospital. Mudah-mudahan Allah taala berikan kesembuhan kekuatan kepada Hajah Rusnah Cik Din kita yang selalu mengambil panggilan telefon tuan-tuan yang menguruskan hadiah kepada pemenang-pemenang kuis Yang selalu mengambil urusan berkenaan dengan korban Urusan makcik pondok Kemasukan ke pondok Tanya soal jawab tentang pondok ha, Itu ialah hajah Rusnah Cik Din ha, Jadi kita doakan hajah Rusnah kembali pulih Seperti biasa insyaAllah Terima kasih kepada Halimatul Sa'id, Zainon Abdul Rahim, Azmi Muhammad Ali, Faridah Muhammad, Siti Arija Wardati, Khaironi Seman, Dayang Jamilah, Sa'adiyah Arifin, Aisyah Zahari, Ikin Ikin, Rozanah Adon, Mahani Agam, Zainab Sepehe, Cik Syam Ahmad. Terima kasih kerana anda bersama dengan bersama dengan saya pada pagi ini insya-Allah. Baik, tuan-tuan yang saya hormati, kita nak melihat kita nak melihat pada pagi ini daripada kitab Baharul Mazi jilid yang ke-14 bab yang ke-90 bab yang ke-98. Baik. Bab ma jaa an al-qulub baina usbu'ir rahman. Bak yang datang ia pada menyatakan bahawasanya hati itu di antara dua jari Tuhan yang maha pemurah. Baik, jadi kita akan tengok hadis ini tuan-tuan. Nabi SAW menyebutkan dalam hadis baginda, kata Nabi An Anas Qala, Kana Rasulullah SAW, yukthiru an yaqula ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika faqultu ya rasulullah amanna bika wa bima ji'ta bihi fahal takhafu alaina qala na'am innal quluba bayna usbu'aini min asabi'illah yuqallibuha kayfa yasha hadis yang kita baca ini ialah hadis hasan Baik tuan-tuan yang saya muliakan. Daripada Anas bin Malik katanya, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan ia dengan berkata, Ya Muqallibal Qulub, thabbit qalbi ala dinika. Ya Tuhan yang membolak-balikkan akan hati, tetapkanlah. Kukuhkanlah hatiku atas agama Engkau. Maka berkata Anas, Ya Rasulullah telah percaya kami dengan dikau dan apa yang telah kau datangkan dengannya. Maka adakah engkau takutkan atas kami? Anas bin Malik kata, Ya Rasulullah kami percaya dengan apa yang kau bawa. Kami percaya pada engkau, Ya Rasulullah. Adakah engkau takut kami ini meninggalkan ke, meninggalkan ajaran Islam ke apa ke, Ya Rasulullah? maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Nabi bahkan innal quluba bainal usbu'aini min asabi'illah bahwasanya hati manusia ini berada di antara dua jari daripada hati itu antara dua jari daripada jari-jari Allah boleh dibalik-balikkan membalik-balikkan ia akan dia betapa kehendaknya Ha ni dia tuan-tuan yang kita nak baca pada pagi ini. Yang pertama hati manusia ni dia tak tetap. Dia berbolak-balik. Yang kedua mudahnya berbolak-balik itu. Yang ketiga kita nak baca pada pagi ini adakah Allah mempunyai jari? Adakah Allah mempunyai jari? Ha ni hadis yang kita nak baca pada pagi Jumaat yang berkat ni tuan-tuan. Jadi kita ikuti pengajian kita elok-elok, kita dengar elok-elok macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah, ya Allah yang membolak-balikkan hati ya Allah, tetapkanlah hati aku atas agama Engkau ya Allah. Tuan-tuan yang saya muliakan. Kalau zaman okey. Kalau keadaan okey. Insya-Allah iman ni tak ada goncang. Makan cukup. Everything okay. Well, okay, not bad. Semayang kuat. Tak ada siapa yang berani menukar mencari jalan untuk membuat sesuatu yang berlawanan dengan apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak ada apa-apa, makan cukup, berjalan ke sana sini, ke sana, ke sini, ke sana, ke sini boleh. makan, boleh melancung. Boleh pergi kunuri, balik kampung semua kita tak nampak sama ada kita ini beriman atau tidak yang kita nampak ialah semua orang beriman semua orang akan beriman dan semua orang mendakwa dia boleh beriman dan dia beriman Allah Taala kata iman kamu akan nampak sama ada sempurna atau tak sempurna beriman tak beriman ialah hanya selepas diuji hanya selepas diuji sebelum diuji semua kata sayang rasulullah tunggu ujian sampai sayang ke tidak sebelum diuji semua orang kata aku nak ikut rasulullah bayangkan selepas diuji nak ikut ke tidak rasulullah sebab itu Allah datangkan ujian Allah datangkan ujian salah satu ujian yang datang kepada kita pada masa ini sekarang ujian Sekarang dah sampai dah ujian tu. Berapa ramai yang hilang iman dia. Terus menolak Al-Quran. Terus menafikan Al-Quran. Terus mengatakan bahawa Al-Quran tidak sesuai. Terus mengatakan hadis Nabi tak sesuai. Terus menukar sunnah Nabi. Tak sampai bilanya tuan-tuan. Selama-lamanya katanya. Maka pada masa itu siapa yang mempertahankan Islam? Siapa yang mempertahankan Rasulullah? Itulah orang iman. Nak cari orang macam tu tak macam mana? Tok lebay melebuh. Tok lebay pun tenggelam. Hanya kerana apa? Kerana nak berjalan. Dah langsung tak fikirlah benda yang melibatkan agama benda yang melibatkan kerosakan pada agama fitnah pada agama sudah hilang sudah jadi benda-benda yang tak bawa kebaikan dah Tuan-tuan yang saya muliakan Di sini kita lihat bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan sentiasa menguji kita dengan pelbagai jenis ujian. Sebab itu kita minta kepada Allah janganlah dibolak-balikkan hati kita. Janganlah hati kita ni dibolak-balikkan. Kerana manusia ni boleh berbolak-balik hatinya daripada orang yang beriman kepada hilang sifat imannya hanya dengan perkara yang kecil perkara kecil saja boleh rosak iman. Ada yang menggunakan alasan cinta untuk menukar agama. Sanggup dia keluar. Sanggup dia keluar daripada Islam hanya kerana nak bercinta. Allah. Hanya kerana nak berkahwin. Bayangkan tuan-tuan Tuan-tuan yang saya muliakan Kita baca huraiannya Tentang kitab kita pada pagi ini ha, uh, Cuba tengok balik komen yang terlepas tadi tu Mana komen tengok atas balik uh, Okay, Muhammad Azimi Muhammad Ali I'm okay, hope the rest of us going well and fine Allah subhanahu wa ta'ala is almighty Allah subhanahu wa ta'ala love us uh, Stay online with Allah And never uh, ever disconnect... With the Almighty... Never doubt with Allah... Okay... Thank you Muhammad... Azmi Muhammad Ali... Muhammad Azmi Muhammad Ali dari... Uh, Kuching, Sarawak... Ya... Yeah, dari... Uh, dari Taiping... Okay... Muhammad Ali, Ali Muhammad Azmi... Dari... Taiping, Perak... Muhammad Azmi Muhammad Ali... Baik... Kita juga ada Siti Zaharah... Kita juga ada yang faridah okey kita ada uh, MA Hama terima kasih pada semua Edah Mio Lok keluar balik lah ni ha, uh, Lain tak clear kot Sanah Sulaiman juga Terima kasih Baik kita tengok huraian dia Ketahuilah wahai saudaraku bahawasanya Hati manusia ini boleh dikatakan sebagai bulu ayam yang tergantung di awang-awangan adalah bulu ayam itu apabila bergantung di awang-awangan maka dengan sedikit tiupan angin bergeraklah ia dan tiadalah bergerak ia melainkan dengan gerak angin maka di mana angin itu bergerak di situlah tiupannya berjalan demikianlah hati kita ini tidak ubah seperti bulu ayam Terhadang menghala kemari, kemudian dengan sebenar-benarnya sudah pula cenderung menghala ke arah lain. Ia yani sebenar fikir begini, kemudian datang pula fikir yang tiada elok. Kemudian sudah dari pulang datang kata elok, kata tak elok pula berfikir lagi. Kadang-kadang berhenti, kadang-kadang lemah. Maka tiadalah berubah hati ini. Melainkan seperti bulu ayam yang tergantung di awang-awangan tiada berbalik melainkan dibalik-balikkan Allah dengan sekendak hatinya. Macam sekarang lah. Macam kita ada pada keadaan kita sekarang ni pun berbolak-bolak hati. Masalah nak cucuk tu pun duk fikir cucuk tak cucuk, cucuk tak cucuk, cucuk tak cucuk, cucuk tak cucuk. Macam-macam. Dah cucuk rasa menyesal pula. Yang tak cucuk rasa menyesal pula. Tak boleh makan, tak boleh pergi meren, Yang dah cocok tu, rasa menyesal pula seorang-seorang duk rebah ni. Yang tak cocok pula, nah ya aku tak cocok, tak boleh beli kasut sukan. Jadi inilah tuan-tuan yang akan berlaku dalam kehidupan kita. Sebab tu kita minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala istiqamah. Minta petunjuk daripada Allah. Macam mana nak minta petunjuk daripada Allah? Ha, yang ni yang kita nak ni. Kuatkan iman kita, kuatkan amalan kita. Ikut Al-Quran. Ikut Nabi. Itu petunjuk terbaik. Jangan ikut saya, saya bukannya Nabi. Ikut apa yang Nabi cakap. Jangan kita pergi ubah pula yang Nabi cakap tu. Seolah-olah Nabi ni bodoh. Tak tahu zaman kita. Seolah-olah Allah tu tak tahu yang kita jadi masalah sekarang ni. Nabi tahu Allah pun tahu Sebab tu Nabi tinggalkan kepada kita dua benda. Yang kalau kita pegang dua benda itu kita takkan sesat. Al-Quran dan sunnah Nabi. Al-Quran dan hadis Nabi. Jangan kita aduk kaji yang lagi hak lain. Hak tu yang tu. Ikut cara-cara petua-petua pedoman-pedoman huda petunjuk insya-Allah kuatlah hati kita tak berbolak-baliklah hati kita ni masalah kita ni berbolak-balik nak dengar yang ni nak dengar yang ni dengar pula pada orang kafir pula yang memang busuk hati dengan orang Islam yang memang tak suka dengan agama Allah yang benci pada Nabi Muhammad hak tu pula jadi sumber rujukan kita baik hati dibalik-balikkan tuhan ada dalilnya kata ulama dengan kerana hati itu sangat kuatnya berbolak-balik ditiup oleh angin Kodroh iradah tuhan maka nabi kita mengajar sahabatnya dan umatnya beberapa buah perkataan kepada allah subhanahu wa taala supaya hati kita ini dipelihara dan dibanyak-banyak dibanyakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkannya supaya diikut umatnya iaitu telah dikeluarkan hadisnya oleh Abu Isa At-Tirmizi dalam kitabnya An Anas qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula ya muqallibal qulub Sabit qalbi ala dinik. Tuan-tuan kena hafal doa ni. Tuan-tuan kena hafal doa ni. Ikut saya baca. Ha, ikut saya baca ni. Sa'anah Sulaiman, Sa'idah Idah, Fadli Maksyar, Halimah Eton, Humyati Tembung, Siti Fatimah Osman, Ana Mukhtar, Ana Karim. baca doa ni. Ya Muqallibal Qulubah. Ya muqallibal qulub. Sabbit qalbi ala dinik. Sabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub. Sabbit qalbi ala dinika. Ya Allah, Tuhan yang membolak-balikkan hati. Kau tetapkanlah hati aku ini ya Allah atas agama engkau ya Allah. Okay. Minta Supaya Allah tetapkan hati Sebab ujian akan sampai ni tuan-tuan Dia mengguncang iman kita digoncang. Mula-mula dah pakai tudung. Kemudian hari ini keluar kerja tak pakai dah. Balik pada umrah hari tu bertelekung lah. Sekarang berkemban. Hatinya berbolak balik. Dulu yakin dengan hudud. Sekarang langsung tak sebut hudud. Tak sebut lah. Tak nak nak bincang dah nak tutup kilang arak ke, tak ada lah. Dia dia buka sekejap. Dulu kita duk harap lah kalau boleh Islam akan diperkuatkan lagi. Sekarang tak sebut lah. Ini yang datang kepada kita ni bukan dajal tuan-tuan. Bukan dajal. Bayangkan kalau Dajjal datang nanti Macam mana agak Macam mana tuan-tuan Dajjal belum sampai pun Pakat tak pergi masjid Dajjal belum datang Masjid tutup habis Bayangkan kalau Dajjal datang nanti Dia tawarkan kepada kita Pelbagai kenikmatan Dia tawarkan kepada kita Sampai satu tahap orang mati pun dia boleh hidupkan balik. Kamu nak mas aku bagi, kamu nak air aku bagi. Dan Nabi dah pesan jangan ambil air dia, itu adalah api. Ambil api. Itu adalah air yang dingin untuk kamu. Nabi sebut dalam hadis-hadis baginda. Bagaimana kita nak buat bila berhadapan dengan dajjal? Dia tawarkan kepada kita air, dia tawarkan kepada kita api. Siapa yang ambil air daripada dajal itulah api. Itulah api. Siapa yang ambil api daripada dia itulah air yang dingin. Kita doa balik ulang balik doa ramai yang minta ulang ni. Ya muqallibal qulub. Sabbit qalbi ala dinika Ya muqallibal qulub Thabbit qalbi ala dinika Jadi minta kepada tuan-tuan yang dah hafaz Tolong tulis untuk sahabat-sahabat kita yang tak dapat Mana dia Faradina selalu dia tulis Mahani Agam, Sahizan Izan Okay. Ha, Kasim Kasim 012 Kasim mana ni Dia bagi nombor telefon ni Siapa ni Kasim mana Tolong tengok Kasim Kasim ni ha, Mana dia Kasim Kasim Orang mana ni Kasim ni Siap bagi nombor telefon ni Dari Sabah Oi dari Sabah Okey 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 okey. Baik. Uh, anak saya Azlina Muhammad Asmah Darus masih di ICU Ipoh. Okey. Kita doakan bismillahirrahmanirrahim yeah. wallahu yashfik. Allahumma rabban nas muzhibal ba anta syafi wa la syafi ila anta wa la yughayyir saqaman ila anta. Ya, Dilani Ibrahim sudah tulis doa. Nur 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 salam jumaat. Macam mana dengan pondok Haji Mukhtar? Nur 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 okey semua Nur Nur Nur. Jadi bagi tuan-tuan yang sekarang batuk-batuk ya, teruk batuk ya. jangan biarkan dia merebak. Saya harap pada tuan-tuan yang mana sekarang ni ada batuk teruk sangat, nak putih nyawa tolong ambil madu madu lebah campur dengan lemon minum insya-Allah batuk tadi akan berkurang yakinlah tuan-tuan jadi yang mana dah ambil apa semua tu amalkan makanan sunnah saya minta pertolongan saya rayu pada tuan-tuan dah ambil itu hak tuan-tuan tapi baliklah pada sunnah Nabi pemakanan sunnah banyakkan makan habbatus sauda banyakkan minum madu lebah okey minta mudah-mudahan dengan makanan sunnah ini memberikan kesihatan pada kita pagi-pagi minum madu lebah Biar makanan yang pertama masuk dalam perut kita adalah madu lebah. Nabi sebut makan tiga kali setiap pagi, setiap bulan, setiap pagi sebelum sarapan madu lebah yang dahulu masuk dibuat selama tiga hari, selasa, rada pagi, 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 pagi. Tiga hari. Tiga pagi. Minta tolong. InsyaAllah. Saya cakap ni sebab banyak sangat orang yang duduk sakit. Lepas mengambil benda tu. Dan ubat tak ada. Habis kuat makan ubat batuk eh. Habis kuat yang bagi penedur eh. Balik pada sunnah Nabi Tolong makan Habbatus Saudak Tolong Makan Apa nama kurma Balik pada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Masukkan air dalam hidung Keluarkan balik Tuan-tuan ambil Itu hak tuan-tuan Itu hak tuan-tuan Tapi dah ambil itu nak buat macam mana dah ambil. Tolong amalkan balik. Supaya Allah pelihara, Allah bagi kita kesihatan yang baik. Allah jaga kita. Aida Husin. Soal komen daripada Aida Husin. Ustaz, doktor kata madu orang diabetes tak boleh. Macam mana tu Datuk? Aida Husin percaya kat doktor ke percaya kat Allah? Itu soalan saya. Percaya kat Quran ke percaya kat doktor? Tu jawapan saya senang. Sebab tu saya kata minum madu dengan cara yang betul. Kita bukannya langgah sebotol madu tu. Tanya pada doktor tu ubat kencing manis yang dia yang dia bagi makan tu ada ada efek. Ada efek tak pada buah pinggang? Tu soalan dia. Sembuh ke ubat yang dia bagi makan tu? Sembuh tak? 20 tahun makan ubat, lega tak kerja mana? Jadi tuan-tuan, yakin pada Allah. Dah Allah kata madu tu ubat. Ubat. Di samping awak makan ubat doktor. Ambil ubat yang Allah sebut tapi kenalah belajar cara pemakanan yang betul. Ambil cara yang betul. Belajarlah. Okey. Kita tak patut kita samakan doktor dengan Allah. Tak boleh. Tak boleh samakan. Tapi doktor cakap dia tak ubat tak tahu. Doktor tu siapa? Allah tu siapa? Bila Allah habis hal lain ni. Eh? Bila Allah kata, habis kata-kata yang lain. Mana kita boleh buat perbandingan lagi. Tapi do, do, tapi itu dia tu siapa? Dia tu makhluk yang Allah ciptakan. Tiba-tiba nak menafikan apa yang Allah katakan. Siapa pun tuan-tuan. bila berhadapan dengan al-Quran habis walaupun ulama sekalipun bila kata-kata ulama bercanggah dengan kata-kata al-Quran tinggai ulama lah. kalau saya bercakap bercanggah dengan Quran tinggai kan saya al-Quran itu kita sebut sadaqallahul azim sadaqallahul azim mana ada sebut Sadaqah Kazim Al-Azim ada sebut Tak Kazim ni cakap Kadang betul kadang tak betul Allah tu sentiasa betul Saya kalau ada orang macam tu saya, saya tegur nanti. Jangan sampai syirik pada Allah. Jangan tanya lagi soalan tu pada saya. Saya dah bagi jawapan Jangan jadi syirik kepada Allah Baik Danisha Baharum Dia kat sini soal dia yakin Ramai tak yakin Kalau ramai yakin pasti akan serah habis pada Allah Selepas dah ikhtiar Allah ma'alam jadi itu kata Danisya Bahro Yakin pada Allah Serah pada Allah Persoalan dia Persoalan dia Adakah ikhtiar itu hanya satu? Adakah ikhtiar ini hanya satu? Ikhtiar banyak Kenapa manusia menghadkan ikhtiar? Bila ditolak ikhtiar yang lain dan diambil satu ikhtiar dan dikatakan ini saja ikhtiar, tawakkallah pada Allah. Yakinlah pada Allah. Mana boleh macam itu? Ikhtiar kepada Allah banyak cara dia. Selagi mana benda tu halal dan kita tidak boleh menafikan ikhtiar yang lain daripada ikhtiar kita. Selagi mana benda itu adalah benda yang betul. Masalah hari ini ditutup pintu ikhtiar. Dan bila dah buat, kita ikhtiar ni usaha tawakal pada Allah. Tak kena. Sebab tu kita kena hormat ikhtiar orang lain. Kita tak boleh kata motor aku yang bagus, motor orang lain. Saya pakai Yamaha, Yamaha lah bagus. Habis tu Honda. Suzuki. Takkan tak bagus. Duke takkan tak bagus. Itu pun usaha juga. Kamu naik apa? Naik bas. Aku naik van. Aku naik kereta. Takkan kita nak kata yang naik van? Tak betul. Allahu Akbar. Tuan-tuan yang saya muliakan. Kemudian doa yang diajar oleh Nabi SAW tadi tentang supaya ditetapkan hati Jangan berbolak-balik hati ini. Baik, kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, aman nabika. Wa bima bihi, fa hal takhafu alaina?" Ya Rasulullah, telah kami percaya dengan dikau menjadi pesuruh Allah dan percayakan dengan apa yang telah kau sampaikan kepada kami. Maka adakah Tuhan hamba takut atas kami berubah-ubah agama selepas daripada sudah percaya kepada ini? Tuan-tuan yang saya muliakan. Sahabat Nabi ini bertanya, Ya Rasulullah, kami percaya pada engkau, Ya Rasulullah. Kami percaya pada engkau, Ya Rasulullah. Adakah kau takut kami ni berubah-ubah ni ya Rasulullah selepas kami percaya padamu ya Rasulullah? Maka sabda Nabi sallallahu Na alaihi wasallam, "Na'am." Bahkan nyatalah tiada aku bimbang akan kejatuhan berputaran hati kamu. Innal qulub baina usbu'aini min asabi'illah yuqallibuha kaifa yasha bahawasanya hati itu di antara dua jari daripada segala jari Allah membolak-balikkan ia sebagaimana kehendaknya. Bermula ini hadis Hasan telah dikeluarkan oleh Imam Muslim hampir dengan ini hadis dalam kitab sahihnya pada bab abwabul qadar. Tuan-tuan yang saya muliakan Sahabat tanya Ya Rasulullah Adakah engkau takut kami berubah Pemikiran kami, iman kami Kepercayaan kami Ya Rasulullah Ya kata Nabi Sebab hati manusia ni Duduk di antara Di antara dua jari Tuhan Boleh bolak-balik Begitu saja ha, Maka Dah jadi Satu persoalan Allah ni ada jari Baik Hati di antara dua jari Tuhan itu satu masalah yang penting kata dia. Sebagaimana kata ulama bermula masalah hati di antara dua jari daripada beberapa jari itu menjadikan kesamaran pada akal seolah-olah menyerupakan Allah Taala dengan makhluk. Kerana jari itu setengah daripada setengah sifat anak-anak Adam. Maka jadilah pula Allah Ta'ala ni bersifat dengan sifat anak-anak Adam. Maka yang demikian itu tiadalah bersalah-salahan dengan makhluk. Padahal Allah ni kita duduk belajar lah. Macam mana keadaannya. Dan jikalau tiada bersalahan, nescaya ia membawa kepada lemah. Kerana makhluk itu lemah. Dan Tuhan itu serupa pula dengan makhluk, maka lemahlah pula dia. Kalaulah Allah ada jari, Tidakkah Allah tu jadi macam makhluk dan bila jadi makhluk tidakkah Allah Taala itu lemah? Maka ini tak boleh diterima akal kalau Allah lemah. Dan bahawasanya Allah Ta'ala lemah itu tak boleh diterima akal. Dan tidaklah terupa ia dengan Allah ni dengan sifat segala makhluk yang baru. Kalau kita kata Allah Ta'ala ni ada jari, ada tangan macam manusia maknanya Allah tu lemah. Allah tu lemah. Bila Allah lemah takkan Allah Tuhan yang lemah. Ini tak tercapai dengan akal kita Tuhan tu lemah. Baik. Masalah Allah berjari apa maknanya? Kata salaf bukannya jari Allah seperti jari kita. Nombor satu bahkan ada makna dan maksudnya yang layak dengan zat Tuhan tiada tahulkan takwilnya melainkan Allah jua dan disebut jari pada hadis ini bukan bermakna jari yang kita faham ni bukan maka jadilah pada salaf tiada berhajat mentakwilkannya bahkan terpulanglah kepada Allah Subhanahu wa taala ini pendapat ulama-ulama salaf yang kedua pendapat ulama khalaf. Bukankah Nabi kita itu orang Arab dan bahasa yang dibahasakannya itu juga ialah bahasa Arab. Dan yang dikhitabkannya itu juga adalah kita. Maka adakah tiap-tiap khitabnya itu tidak bermakna? Tak dapat tidak ada makna. Maka seperti yang disebutkan tadi, hati itu di antara dua jari Allah. Tak dapat tidak ada maknanya. Maka kita lihat dan kita selidik dalam bahasa Arab Bukankah selalu orang tua-tua dan orang bijak bercakap dengan tamsil dan ibarat Maka tak dapat kita Nabi juga bercakap dengan tamsil dan ibarat Seperti mana adat orang-orang bijak bercakap Seperti kata orang bijak yang mempunyai beberapa Beberapa abdi contohnya Tak usahlah kamu yang menunjukkan gagah dan kuat Kamu tu di bawah payungku dan di dalam genggamanku. Boleh aku putar tengkorak kamu dengan dua jariku. Ha, nampak? Satu orang kaya. Dia kata pada budak dia. Dia kata, Mas'ud jangan nak tunjuk lagak dengan aku. Jangan nak tunjuk lagak. Kamu tu duduk di bawah payung aku. Kamu dalam genggaman aku. Aku boleh ubah kamu dengan dua jari. Adakah macam tu kedudukan dia? punya hebatnya dalam genggaman lah, bawah payungannya. Baik, maka dua tiga kalimah itu bukannya bernama dengan makna hakiki. Bahkan ialah cakap tamsil dan ibarat jua. Maka makna bawah payungku yakni di bawah rahmat dan belasku. Dan makna di dalam genggam ialah di dalam miliknya. Dan makna boleh diputar dengan dua jari. Ia boleh ia memperhelak dan melakukan dengan sekehendaknya, dengan mudahnya. Kerana kekuasaan kekuasaan yang dia ada. Maka demikianlah juga sabda Nabi SAW, tamsil dan ibarat. Makna hati di antara dua jari Tuhan, Maksudnya ialah di antara kudrak dan iradahku sangat mudah dan sangat senang aku membolak-balikkan hatinya kerana setinggi-tinggi kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksud tangan tu. Bukan Allah ni ada tangan ni. Sebab ada kata ikut ya Allah tu ada tangan tapi dia bukan tangan makhluk. Tak tahu tangan macam mana kita serahkan kepada Allah. Yang tu pendapat. Pendapat hak kita untuk pegang ni apa? Iaitu bukanlah Allah ada tangan Maksud tangan di sini Di antara dua jari Allah Maksudnya di bawah kekuasaan Kudrat dan iradat Tuhan Jangan kita duk bayar Allah tu berjari pula Jangan duk bayar Allah tu bertangan Macam makhluk Allah tak layak sama dengan makhluk Habis tu Nabi sebut jari Di sini ini bahasa kiasan Bahasa tamsilan membawa maksud iradat dan kudrat daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka bila ada takwil begini hilanglah kesamaran kita yang mengatakan Tuhan itu berjari dan dapatlah kita memberitahu keadaan yang betul apabila orang-orang yang bijak berkhitab dengan orang yang lekas menangkap akalnya dengan memahamkan maksudnya. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, begitulah maksud Allah di antara dua jari Allah. Bukanlah maknanya Allah tu ada dua jari. Tetapi di tengah-tengah semuanya di bawah kekuasaan kudrat dan iradat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan kita mohon kepada Allah supaya Allah teguhkan hati kita, kuatkan hati kita. Janganlah hati kita ni bolak-balik bolak-balik bolak-balik. -bolak -bolak Ya, kejap okey, kejap tak okey Kejap beriman, kejap tak beriman Kejap kape, kejap Islam Kejap kape, kejap Islam Kita tak nak Kita nak Islam Kita nak pegang teguh kepada Ajaran agama kita Ajaran Nabi Muhammad SAW Ajaran Islam kita Baik uh, Kita tengok komen-komen sekejap uh, Zarina Sadio, terima kasih Siti Arija okay jumaat Allah berikan kesihatan yang baik masuk dua jari itu ialah mahani agam tamsil dan ibarah qodrat dan iradat daripada Allah okey faradina insyaallah uh, Latifah hamid terima kasih Muhammad Hafiz terima kasih Okay, Fadil Hawari sama macam Ustaz Kazim kata roti jala kuah gulai hari tu. <laughs> Benda tu kiasan tapi ramai tak faham. Hmm. Okey, makanan sunnah ajwa air zam-zam diamalkan moga. Okey, jadi saya selalu setiap pagi tuan-tuan saya makan ajwa tujuh biji. Sebab Nabi sebut, Nabi sebut untuk mengelakkan membuang racun dalam badan ialah ajwa tujuh biji. Jadi minta pada Aina Mukhtar Terima kasih Aina Mukhtar Jadi amalkan Apa nama Kurma ajwa Tujuh biji setiap hari InsyaAllah memanglah harga dia mahal Tentang buat macam mana kita ambil hak murah Hak murah ada RM60, RM70 Tahanlah sebulan Tahanlah dua bulan Ya Mahal tak RM70 ay. Bel TV pun kita boleh bayar setiap bulan. Bukan jadi ubat pun. Bukan boleh jadi ubat pun. Tak benda jadi ubat, kita nak kira. Untuk badan kita sendiri. Okey? Handphone RM5,000 boleh beli. Handphone RM5,000 boleh beli. Kalau ajwa RM70 sebulan. Kalau setahun, baru RM700. Baru RM840 pun. Dia ada lima tahun makan. Bersamaan dengan lima ribu. Sebiji handphone habis. Belum tentu sihat lagi badan. Pakai handphone, belum tentu sihat. Hak kurma ni Nabi kata sihat untuk kamu. Kita berkira dengan Tuhan. Cik? Okay. Cantik cermin mata ustaz. Akak nak cermin baru. <laughs> cermin baru. <laughs> hak, hak lama tu dia dia tekan telinga saya ni. Sakit jadi tak seronok. Bingkai dia, dia tekan telinga jadi jadi lagu menak tau. Ha tukar yang ni ha bagi dia straight saja. Ha dia tak ke belakang dia straight saja. Alhamdulillah. Kurma ajwa hak yang besar tujuh biji kenyang turis ke? Cepat sangat soalan ni pun. Kurma ada dua tiga. Tu pulang lah pada tuan-tuan nak ambil kurma ajwa ABC ke? Tu pulang Type A boleh, type B boleh, type C boleh janji apa nama ajwa kita. Tengah tunggu madu syifa daripada Al Barakah. Okey. Uh, hadiah Saadiah Arifin Handphone saya cek ayam Ustaz Jual Ustaz ala kurma ajwa balik Itu nak dapat stok pun dah susah Sekarang semua orang pakat cari Makanan sunnah lah ke okay. orang pakat cari habatus sauda. Orang cari balik sekarang ni kurma madu, madu memang susah jumpa. Macam tu juga dengan kurma ajwa. Jadi tuan-tuan saya nasihatkan berhati-hati nak beli madu jangan sampai beli yang palsu. Yang tiruan makan gula tu yang naik ke jer mane? Jangan salahkan madu. Ha, pasal madu lah gula saya naik. Tak, yang, yang makan tu bukan madu betul. Tu yang makan gula. Dijual mengatakan madu. Cek betul-betul tu madu ke gula. Okay? Cek betul-betul. Jangan salahkan madu. Apa yang Allah cakap tu betul. Apa yang Nabi cakap tu betul. Jangan salahkan apa yang Allah dan Nabi cakap. Yang tak betul Kita yang tak betul kita. Kita yang pergi beli madu palsu, madu tak ori Kemudian kita kata madu. Okey. Di Nolia saya makan kurma tiga biji dah kenyang. Silakan. Okey. Ah, kemudian uh, Murjahan Begum Bagaimana mana nak turunkan kadar bacaan kencing manis? Makan nasi sehari sekali cukup. Okey. Sehari cukup lah... Malam tak payah makan lah... Kemudian bersenam... Benda hak gula... Gula putih jangan ambil langsung... ma apa nama... Pulut jangan duk makan... Baik... Ada lagi... Kamisah kimi Teman beli madu barakah je... Anak ada beli madu tapi manis sangat. Ha, tu yang pelik tu. Boh dalam peti air beku campur gula. Ha, tahu tak apa? Asnah Ahmad. Kalau dalam peti air tu beku tu, ha, gula lah tu. Okay. Usain, DJ Perlis. Alhamdulillah banyak nasihat dari ustaz di kedai ikan saya. Ha, okay. Malam tak payah makan. Ha, itu kata. Betul tu. Saadiah Muhammad Arifin. Makan benda lain sudah. Pulut dengan ikan masin sedap ustaz. Sekali-sekala boleh. Tiap-tiap ha. hari makan. Orang dulu-dulu pun makan pulut juga. Tapi mereka bekerja. Pergi buat kebun. Pergi per ke sawah. Orang kita makan pulut. Lepas tu tidur. Ha. Memang. Okey. Minum air rendaman asam keping. Bagus untuk kurangkan kencing. Ju. Ju manis kata. Kencing manis. Haa. Kalau bermadu ustaz Syahrul Hafizi yang tu kalau mampu silakan. Kalau tak mampu duk diam-diam. Hai senangnya dalam hati duk diam-diam. Okey, ustaz kurma tujuh biji sekali makan satu hari. Ya, satu pagi saya makan. Sarapan pagi saya nombor satu madu lebah, nombor dua kurma ajwa. Ah ha, itu orang rumah saya buat yang tulah dia buat. Aminah Awang, nak keluar dulu ustaz eloklah saya pun nak habis lah. lagi seminit lagi nak habis lagi seminit lagi dah madu tak boleh letak dalam peti ais ulang balik ulang balik ulang balik ulang balik madu tak boleh letak dalam peti ais biar di luar sahaja siti adina pasal apa pasal kalau gula kalau madu tu gula dia akan beku kalau dia ori hang letaklah lagu mana pun dia tak akan beku sebab tu orang hak jual madu lebah dia tak gibuh dalam peti ais. Kalau madu tu ori buh atau mana pun dia tak akan beku. ini ke kehebatan madu lebah ni. Tapi kita pergi beli kat toke jual madu dia tanya ngam bulan peti ais tak elok. Memang dia tak bagi bubuh sebab dia buh gula. Nanti dia akan turun gula tu. Okey, ha, cari madu yang ori insyaAllah. Uh, Amin Razali. Macam mana nak masalah angin dalam badan Ustaz? Pemakanan nombor satu. Kita panggil sebagai angin get. Okay? Pemakanan nombor satu. Aa, urutan angin. Urutan angin. Amin. Belum urut macam ni. Eh, uh, ha, nampak. Saya urut sikit pun dah keluar angin dah. Ni. Ni tempat angin. Eh, uh, nampak. Angin. Ni. Kena urut ni selalu. Ni. Ini tempat dia. Jadi duk malam-malam nak tidur tu ambil minyak zaitun urut. Urut. Kemudian urut di sini. Eh, uh, ha, nampak dah angin. Ni. Ambil minyak zaitun, uruk, turun. Hmm. Tak sini. Ha, ni angin. Kalau nak nguruk lah. Sendiri uruk boleh angin ni. Sendiri uruk. <names> uh, ah ha, nampak dah. Kan? Okey, so, rumah uruk boleh. Kita urut rumah tak jadi. Ha kan? Tak faham, faham, tak faham sudah. Okey, ha, dia urut sini. Ha ni. Ni tempat angin dia. Ha, saya pun dah bunyi angin nampak sendawa. Okey, ni. Kemudian ambil dua jari tekan daripada ulu hati ni turun ke bawah pelan-pelan jangan -pelan. tengah kuat-kuat. Ah, -kuat. uh, ah, nampak. Tekan pelan-pelan. Tekan pelan-pelan. Hmm. Ni angin. Nur Sa'id Sa kata banyak angin Ustaz Ghazim. Ha, ah, tahu tak apa. Tapi itulah amalan dia. Ya, sebab saya ni terlalu banyak makan ubat. Banyak makan ubat jadi perut saya angin kuat. Tapi itu petua yang kita buat. Buang angin. Pemakanan kita. Sebab tu saya jarang makan benda yang dimasak dua kali. Orang, tapi orang tak faham. Itu petua saya. Nak makan, makan nak sekali masak. Hak kali kedua masak tiga kali tak mau. Okey. Jadi petua saya. Ada yang tanya tadi sakit lutut ustaz, sakit lutut apa cari dok stay join. Hak kita ado depa dok taja rancangan kita tu kan. Nama ada dok stay join yang tu bagus tu. Nah, insyaAllah Cuba buat. Ah, uh, Lydia kata dia banyak minum air teh sana, angin jahat hilang. Ha, Alhamdulillah. Saya pun minum air daun sina. InsyaAllah. Allah. Ha, Habat tu jenama apa ya? <laughs> ya, Allah Allah. Ya, mungkin dia ada perbincangan sama-sama dia orang tu. Okey. Ada lagi soalan. Muhammad Ridwan boleh buat satu sesi untuk petua perubatan. Eh kita dah habis dah 6 kali hari tu enam kali pada tahun lepas kita dah hajar lah cara-cara perubatan cara-cara perubatan saya dah hajar pada tuan-tuan anda kan enam kali lah ok sebelum Facebook kita kena blok Facebook kita kena sekat kena kacau dulu Facebook kita sekali live boleh pergi sampai 8,000 8,000 live masa itu saya ingat lagi dan setiap kali tontonan kita mencecah sampai 120,000 views. Okay, habis-habis dia -habis 80,000 views. Kemudian Facebook kita kena sekat macam-macam sekatan. Sekarang nak dapat 1,000 pun aduh. <t> <été misalkan> tak apalah. Jadi siapa yang dapat perkongsian daripada kita, saya rasa untung. Alhamdulillah kita banyak dapat. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. InsyaAllah petang nanti jam 3 petang kita ada rancangan Cafe Duke. Dan petang ni kita jam 3.45 kita ada kuliah. InsyaAllah dan malam ni pun ada kuliah lagi insyaAllah. Kita jumpa lagi insyaAllah. Nain, Naini Zain, rambut gugur, kesan Covid nak buat apa nanti insyaAllah tumbuh balik. Eh, InsyaAllah tumbuh balik. Minta pada Allah. Baik cukup sekadar itu kita jumpa lagi insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh